Om. Om. Mam? Ya, Mika dah balik. Sampai tertidur Mam tunggu Mika. Mam tak nak sarapan dengan Mik ya? Baik. Tunggu jap, Mik salin baju. Okey. Tunggu tau. Sorry. Jadi gajet sangat pencucuk tanam ni. Yelah Puan Sri, sejak dia apa kenal. Kenal siapa Pak Amir? Semenjak ni lah kenal. Kenal ni lah kenal erti tumbuh-tumbuhan. Sekarang ni ke jago apa? Mam. Mam. Jom. Jom. Saya pergi dululah Pak Amir. Masuk. Hello. Jom pergi shopping. Mam nak ada apa lagi tak cukup? Cukup lagi dulu. Mika dengan siapa macam mana? Alamak, tolonglah pagi-pagi kita ni jangan spoil kamu. Ada seribu macam soalan kot nak tanya. Siapa soalan tu juga nak tanya? Assalamualaikum. Hi, Safra. How are you? Fine, thank you. Mom yang call Safra ajak dia join kita. Eh, kam, kam. Have a seat. Thank you. Kenapa tak call langkah sekali, Mam? Papa busy kau tak ada join dah. Mika. Eh, Safra, mailah order eh. Oh, eh. Sorry. Hey, K. Hi. Ceria je nampak. Biasa-biasa je lah. Taulah, baru balik holiday dengan tuan. Kalau awak nak tahu, hidup saya sengsara tau. Derita semualah. Lepas ni saya tak tahulah ujian apa pula dia bagi kat saya. Saya rasa ujian nak jadi tukang cuci kat rumah dia ni lagi teruk masa saya ambil ujian dekat you dulu. Ha. Dia buat macam tu sebab dia nakkan yang terbaik untuk awak. Yelah, kot dia pun janganlah over sangat. Awak dulu ada ujian macam saya juga tak? Tak ada. Sebab saya bukan calon is team. Apa? Is apa? Is ketambola ke apa? Sebab saya bukan calon istimewa dia macam awak. Yang ada kerja jadi tukang cuci sekali kat rumah ni. Istimewa ya. Istimewalah sangat. Ni dah macam calon paksa tau. Apalah cakap macam tu. Okeylah tu. Sekarang gaji awak RM10,000. Mana tahu nanti lagi lama awak kerja dekat sini, lagi bagus awak kerja dekat sini, gaji awak boleh jadi RM100,000 sebulan. Tak payahlah, Kay. Tak payah. Bagi free pun tak payahlah. Itu dah macam elok isteri tau. Ha. Okeylah tu. Sebab lepas ni, awak akan ada grooming class. Grooming class? Wan, saya tak naklah pergi kelas tu. Saya tak sukalah nak makeup ni semua. Please tolonglah jangan start, okay? I'm having a bad day. Tapi masalahnya saya tak nak pergi kelas tu. Tak nak. Apa masalahnya? Aku cuma nak kau look presentable. Itu salah satu ujian untuk kau. Tak boleh buat ke? Alah, ujian konon. Saya tahulah, Tuan. Tuan buat saya ni macam sempurna tapi bukan betul-betul sempurna pun. Tuan, kalau jatuh cinta pada kecantikan ataupun kesempurnaan, itu perasaan palsu tau, tipu tau. Kecantikan ni boleh hilang. Nasib baiklah aku tak jatuh cinta dengan kau.
Aku akan menyesal sepanjang hidup aku. Kau ni memang jenis bila berbual tak pernah berfikir tau. Aku dah merancang macam-macam untuk diri kau. Macam mana aku nak jaga kau elok-elok kalau kau tak izinkan? Makan mangga ni. Ni hasil tanah tuan ni. Saya potong set nah. Ingat mak, hasil kudrat orang juga nah. Tapi atas tanah aku. Kalau saya tak siram, pokok takkan berbuah lah. Kalau tak ada tanah untuk ditanamkan, tak ada berbuah lah benda tu. Kalau saya tak suruh tuan tanam, ada tuan nak tanam? Tak ada. Malah. Malah samakanlah dengan selera. Ayu! Awal! Awal apa? Mak punya pasal lah ni. Mak punya pasal. Apa dia? Mak tak apa-apa pun. Tuan? Tuan nak makan? Kalau nak makan, saya sediakan. Muka macam wayang PJ ada selera nak ajak orang makan ke? Macam ni ke diorang ajak kau makeup? Macam ni? Saya make up light-light je lah. Okey apa? Tuan, kalau tuan ada marahkan sesiapa, jangan libatkan saya boleh tak? Saya ada hati dan perasaan tau. Tahu. Sejak bila entah ada hati dan perasaan? Mama. Okey lah make up. Minat tengok. Ya Allah, elok sangatlah muka aku. Make up light-light je. Apa masalah dia ni? Ya? Dia ni memang anti aku tau. Kau dia mengajuk aku? Tak ada lah. Kau mengajuk pun pujuklah dia sendiri. Macamlah laki aku. Lama dah tak tengok dia senyum. Nak tengok dia senyum. Okey, taklah kalau tak ada apa-apa, saya pergi dululah. Yalah. Bawa lah Cik Ayu sekali. Buat hati saya sakit nampak dia kat sini. Nak kerja pun tak senang. Sakit hati saya dekat sini. Tuan. Saya apa? Awak kata kalau awak buat saya merajuk, awak pujuk kan? Dah 2-3 hari tau saya tunggu, tak ada. Dah masalahnya bila masa pula tuan mengajuk, mana ada? Mana ada. Fikirlah betul. Oh. Didi. Mami janji. Mami takkan tuduh Didi bukan-bukan lagi, okey? Janji, buka mata. Okey. Memandangkan sebab dah mengaku, dah pujuk, ada surprise. Surprise? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Ayu Mai Sarah. Happy birthday to you. Bisa hidup tanpa hadirnya kamu. Pergi shopping. Hello birthday girl. So, macam mana? Happy tak? Tak sangka kan?
Romantik juga Tuan Anas tu. Yes, memang dia romantik. Tapi ini baru sikit tau. Esok manalah tahu kalau dah jadi isteri, Tok Nenek romantik Cik Ayu boleh nampak. Siapalah saya kalau nak bandingkan dengan Cik Safra. Cik Ayu tahu tak? Tuan Anas pandang Cik Ayu sangat sempurna. Tapi kalau Cik Safra kan, Tuan Anas pandang macam banyak sangat kekurangan. Susah nak bentuk katanya. Iyalah tu. Okey. Saya tak ada duit tau nak bayar awak. Awak puji saya melambung. Alah, Cik Ayu. Saya pun tak minta duit lah. Saya puji ikhlas. Cik Ayu tu jaga Tuan elok-elok. Manalah tahu tak lama lagi boleh upgrade jadi isteri. Isteri eh? Yes. Isteri. Kan tak pasal-pasal saya. Gantung diri. Tahu tak apa. Kan seronok kalau abang ada. Boleh sama-sama kita sambut hari jadi Ayu ni. Oh, Cik Metsu. Cik Su? Apa saja orang tua tu? Cik Su. Ya. Ya, apa dia, Pak Min? Apa? Allah, backingnya teh dia. Dah lah, saya tengah siap nak pergi kelas mengaji ni. Pak Mi duduk sini tercerat, tersenyum buat apa? Nak apa? Nih. This is for you. Buat tiba-tiba ni. Ha? Tahu dah. Ah, leceh lah Pak Mi ni. Ni tahu ni, ni mesti dah jampi dah. Tak mau ambil balik. Astaghfirullahalazim. I'm not that type ah. Amboi speaking. Not that type ah. Tak apa. Nanti bila Cik Ayu dah jadi mem sahib kat rumah ni, Cik Su ingat-ingatlah kat Pak Amir. Jangan lupa Pak Amir deh. Remember jasa-jasa Pak Amir ni. Pak Amir dulu deh. Assalamualaikum. Bye bye. Waalaikumsalam. Pukul orang tua ni apa tau. Sudahlah tu. Mai minum dah. Baiklah, Bunda. Rajin anak Bunda. Sama macam arwah ayahanda Bunda dulu. Rajin bercucuk tanam. Bunda ingat lagi ayahanda Bunda pesan. Kalau kita rajin berbakti kepada tumbuh-tumbuhan, insya-Allah hidup kita akan dirahmati. Tumbuh-tumbuhan ni akan mendoakan kesejahteraan hidup kita tau. Betul tu Bunda. Aiman pun rasa tenang je bila Aiman tengok tumbuh-tumbuhan hijau ni. Aiman suka rumah kita penuh dengan tumbuh hijau ni semua. Aiman hiaslah rumah kita ni dengan tumbuh-tumbuhan yang Aiman suka. Nanti Bunda bagi tahu dekat ayahanda suruh dia buatkan kawasan untuk Aiman bercucuk tanam. Tak payahlah Bunda. Lagi banyak pokok, lagi banyak ular nanti. Ish, Azhar. Kenapa cakap macam tu? Kita kan ada tukang kebun. Tukang kebun boleh jaga. Bunda! Jauh menung. Kenapa Bunda? Tak ada apa-apa lah. Ini mesti tinggalkan arwah Aiman kan? Bunda, arwah tu dah tak ada Bunda. Kalau Ayanda tahu, Ayanda pun marah tau. Asal nak ke pejabat ke? Bila cakap pasal Aiman je, Bunda mesti nak tukar topik kan? Bunda kena sedar Bunda, terima hakikat. Lagipun masa arwah masih hidup pun, tak ada nak melawat Bunda pun.
Sudahlah. Bunda masuk dulu. Nak pergi ofis dulu. Belum. Ya, ya, ya. Ya, ya, nanti saya sediakan. Sama-sama, Tuan Sri. Ya, ya. Masuk, masuk. Tuan Sri, let me call you back. Sorry, call you back. Thank you. Yes, can I help you? Thanks. Untuk? Buat surprise. Oh. Tak perlulah thanks sangat sebab itu cuma mukadimah aja. Ada banyak lagi kejutan on the way. Tu apa? Ni rasuah ke apa? No. Sebab awak kan jenis yang kena puji, kena beri kejutan, surprise barulah boleh buat kerja dengan elok. Kalau tak memang buat kerja macam tak elok. Lain kali password tu kalau tak bermaksud jangan cakap eh. Suka hati je kan? Tuan tak kenal saya lagi tau. Sebab saya cukup kenal dengan awak lah. Sebab tu saya cakap macam tu. Sebelum orang lain scan kepala otak awak, saya dah scan dah kepala otak awak. Saya rasa ada tumbuhan kat dalam tu. Dah keluar kat telinga dah sikit. Kau betul lah dia ni. Kalau tak ikhlas, tak payah nak buat surprise lah. Nampak lah. Can I call you back now, Tan Sri? Jom pergi shopping. Masam dulu ke? Awak ni, ha? Tak cukup ke surprise yang Tuan Anas bagi? Memang taklah. Dia ingat apa? Saya termakan semua benda ni. Dia buat semua ni mesti bersebab ni. Kalau tak ada ujian, memang bukan Tuan Anas lah. Ya, apa pun. Cik Ayu. Awak marah sangat ni. Mestilah marah, Kik. Kita ingatkan dia buat semua ni ikhlas. Rupanya, tak cukup lagi ke penderaan dia buat kat saya selama ni? Saya ni ada hati perasaan tau, Kik. Pelan sikit, nanti Tuan Anas dengar. Tak apalah, biarlah dia dengar. Cik Ayu, ya, semua orang tahu Cik Ayu ada hati, ada perasaan. Tapi kan Cik Ayu tunggu esok macam mana. Rasanya surprise lagi besar akan menanti Cik Ayu. Tuan Anas kan, dia takkan buat tanpa sebab. Alah, awak sama je lah dengan Tuan Anas, 2x5 je. Belah saya nak balik lah. Oh, salam lah dengan dia. Waalaikumsalam. Kelakar ke? Ha? Kelakar? Tak. Okey, ni. Ada tambah bawa dua benda nak bagi saya. Satu pasal Yayasan Aiman Akhiruddin. Dalam ni ada list penerima biasiswa yang terbaru. And the second one pasal Krabi. Projek Krabi yang terbaru ni. Tapi esok ada meeting dengan Board of Director. Ni yang saya nantikan ni. Right. Anything else? Nothing. Okay, thank you. Alright. Tuan. Lagi satu. Appointment petang ni dengan Cik Ayu Maisara. Nanti jangan lupa suruh dia urutkan pinggang tu. Manalah tahu pinggang tu patah pula kan. Okay, bye. Thanks. Ada apa, Tun? Segera pada Azhar. Dato' Azhar, ya? Baik, Tun. Kau ingat, Wi? Projek ni
Jangan sekali-kali gagal. Aku nak segala bahan yang kita pakai mesti ada kualiti. Okey? Faham? Baik, Datuk. Saya janji saya takkan buat silap lagi. Okey. Aku pegang cakap kau. Tapi kalau gagal lagi kali ini, semua kontrak kau aku batalkan. Masuk. Nah, Datuk, saya pergi dulu. Ingat, eh? Tuan minta saya serahkan dokumen ini pada Datuk. Oh. Saya minta diri dulu, ya? Okey. Semua nak kena dengar, nak kena ikut. Ah, kalau muka dia dalam ni, memang aku lupa. Dia ada pening makan ni. Ha, badan muka dia. Badan muka dia. Sakit hati betul. Ingat aku apa. Tak baik tau duduk bobel sambil-sambil buat dua ni. Nanti dua ni kan, jadi mucung serupa dengan orang yang uli dia ni. Dah lah orang uli ni, kalau mucung, serupa ikan todok. Dia ni macam mana pula, tiba-tiba boleh datang. Ikan todok lah, apa lah. Mana nak kenal ni. Aku bubuk dia asal gini. Eh. Tuan pun tak suka tau kalau bakal isteri dia tu duk mucung. Pasal apa tau? Kalau duk mucung macam kata todok nanti, boleh buat sidar kain. Haa. Hei, apa ni? Hey, makan dia. Cakap banyak sangat. Haa, padan lah muka. Allah. Aku rasa sikit pun tak boleh. Ayu. Puan Hamid ni bakal nak jadi bapa ai. Hormat sikit. Ha. Pak Hamid nak jadi bakal ayah saya. Ada hati nak jadi pengganti arwah ayah saya. Saya tak ingin. Dan Ayu tak ingin, tapi Mak Ayu ingin. Awat lagu ni, ya Allah. Malu tengok dia orang. Ih, Pak Hamid ni lah mak. Ih, saja je sakit hati orang. Lah, dia sakitkan lagu mana? Ih, sakit sangatlah mak weh dia kata mak minat kat dia. Mana boleh lagu tu? Apa? Cakap apa? Ha? Saya bergurau ajalah. Bukannya betul-betul. Eh, gurau-gurau. Aduh, mak. Seriously, I didn't know about that because first of all, because I was really thought that I can. Oh, sorry. Tak sengaja. I call you back. Tak sengaja. Kalau barang ni rosak macam mana? Tak apalah, kalau rosak nanti anti bayarkan ya. Oh, mampu ke nak buat? Ah, anti. Oh, sorry tak perasan tadi. Tak apa. No, tak payah bayar. Jom pergi shopping. Tuan, ada sampai. Tuan. Wait.
geram betul lah. Korang nampak tak? Nampak tak tadi? Dia boleh buat selamba je dengan akak. Kau ajak. Kalaulah ada pilihan lain. Sebenarnya aku pun tak nak Safran ni jadi menantu aku. Tengok je lah tadi. Kasar betul. Tu baru aku. Kalau orang lain lah, tak tahulah agaknya lagi teruk kena marah. Ni, Aunty. Aunty dah bincang dah dengan Anas pasal wedding? Sebenarnya belum lagi. Safra pun tahu kan, Mika tu macam mana. He always busy. Faham. Yalah, untuk Safra pun tak ada masa kadang. Aku nak kita ikut apa yang kita dah plan. Aku nak tengok Azhar tu menderita. Yang tu kau jangan risau. Kita tetap ikut plan yang sama. Relax. Jangan bergelabah sangat. Saya tahulah apa yang buat. Tak, sekarang ni saya nak ikut sini. Okay, just go. Okay. Rasa sakit hati aku tahu. Tak sabarnya nak tunggu esok. Tak sabar tunggu esok. Sabar nak tunggu esok. Amboi lawanya. Cik nak pergi mana ni? Hari ni Tuan Anas nak test. Apa? Test? Test apa? Alamak ni. Grooming test. Orang dah habis belajar dengan Yaya kan. Hari ni Tuan nak test lah. Hello. Dah. Terima kasih. Sama-sama. Mak pergi simpan lah. Terbelik lah apalah. Ayuh. Yalah, mak simpan tu lah tangan ni kat tayar sangat. Pintal-pintal benda ni. Kan jangkuk dia dah rosak. Jom, kalau dah siap. Mak. Jalan, cik tu. Ya, tuan. Nak. Duduk mana? Duduk depan lah. Duduk belakang sebelah aku. Ya, apa pula? Itu tempat K kan? Tempat K kat depan. Kau duduk belakang dengan aku. Masuk. Masuk? Selamat pagi semua. Ingin saya memperkenalkan project manager untuk Krabi iaitu Cik Ayu Maisara.
Mika? Kenapa Mika buat Mam macam ni? Mana Mam nak letak muka Mam ni? Mika kan tahu. Projek ni usaha sama antara TA Holding dengan Nizan Holding. So kita kenalah bawa wakil daripada TA Holding. Ya Mika nak bawa budak baru tu kenapa? Lagipun Safra tu kan bakal isteri Mika. Mam, it was her idea. Sebab tu Mika pilih dia. Mam tak peduli. Mam nak Safra get involved dengan projek ni. Mika ingat ya? Mika ada 2 minggu je lagi. Taulah Mika tak lupa. Taulah apa nak buat dengan Safra tu. Ha. So pilihlah Safra. Mam. Selama ni pernah tak Mika hampakan Mam? Tak pernah kan? So Mam please tolong jangan hampakan Mika. I know what I'm doing. Jadi macam itulah Cik Su. Mulai esok, Ayu bukan lagi tukang ngaji rumah. Dialah project manager di Krabi. Jadi Cik Su dah boleh pindah rumah lama tu. Nanti sewa bulanan tu saya tanggung. Betul ke Ayu? Betul lah, Mak. Alhamdulillah, terima kasih Tuan. Sama. Ini Tuan, maaf saya nak tanya. Di Krabi ni berapa lama? Bukan apa Tuan. Kami berdua beranak ni tak pernah berpisah. Sejak dia kecil lagi. Risau pula saya Tuan. Tak perlu risaulah Cik Su. Tak lama pun, dalam 2 minggu je. Lagipun Kia ada kat situ. Nanti dia boleh tolong tengok-tengokkan. Oh, Kia ada ke? Baiklah. Tegah sikit hati Mak. Ayu dengar cakap Tuan tahu. Ha? Kerja elok-elok. Terima kasih Tuan. Eh, sama-sama Cik Su, tak payah cakap lagi lah. Betulkah tak nak bawa rantai ni Ayu? Tak maulah Mak. Nanti kan hilang, naya je. Lagipun arwah ayah kata tu Mak dia punya betul. Tuan Aminah kan? Pergi sana nanti jaga diri baik-baik tau. Kalau ada apa-apa, telefon Mak. Nyampuh betul lah Mak ni. Suka sangat tukang topik. Jom pergi shopping. Sampai berapa jam dah rindu dah? Tak ada maknanya saya rindu dengan awak. Saya kau cuma nak pesan. Kerja tu biar elok-elok, jaga diri baik-baik. Ingat kita punya password. Kalau awak jaga saya elok-elok, barulah saya jaga awak elok-elok, okey? Tapi jangan naughty-naughty tau. Daddy marah. Alah, kalau saya naughty pun apa? Awak kan dah sayang dengan saya sampai mati. Tak boleh jaga orang lain, cuma saya saja boleh jaga. You don't forget that. Hey, whatever lah Tuan. Dah, saya nak rest lah. Okay, dah. Okay. Ya, Tuan.
Jangan risau. Saya akan jaga Cik Ayu Tuan tu elok-elok. Oh, Tuan. Pasal SIM card tu nanti saya belikan untuk Cik Ayu. Ya. Yeah. Okey. Don't worry. Yes. Tuan Anas, Tuan Akhirudin nak jumpa. Oh. Oh, ya. Please, have a seat. So, what can I do for you? Ya Allah, kaya cantiknya tempat ni. Tapi pada saya lebih bermakna kalau kita tengok benda yang cantik ni dengan orang yang tersayang, kan? Tahu tak apa. Tapi saya ni siapalah yang nak. Ada je. Tuan Anas Mikail. Ah, kejap. Tuan Anas Mikail, Cik Ayu Maisara. Tam dengan Cham. So jadi Gam. Gam. Gam melekat. Banyak lauknya Gam. Tapi kan ke saya pelik tau. Kenapa? Bila cuba awak fikir, kenapa pemilik hotel ni nak jual hotel dia? Kenapa? Okey, pemilik hotel ni nak jual hotel ni sebab dia dah banyak sangat perniagaan. Jadi dia tak boleh nak fokus yang perniagaan ni. Sebab tu dia offer pada Tuan Anas. Lagipun Tuan Anas ada plan besar. Plan besar? Ini nak ambil hati Puan Seri lah ni. Maksud awak? Yalah. Beli hotel dekat Krabi, lepas tu beli jiwa Puan Seri. Dapat lesen cari calon isteri. Betul? Peliklah. Merepeklah. Jom cepat. Nak hujan ni. Cepat. Tok Ayah, hormati keputusan Anas. Tapi perkahwinan kena teruskan. Ya. Tok Ayah minta diri dulu. Kau punya shopping. Enjoy. Besok pun kita pergi masa kerja, kan? Banyak duit. Adalah. Cantik. Oh, boleh buat selfie ni. Haa, kan? Cantik, comel. Jom, tengok, tengok. Bapa, ni, ni. Ni boleh letak shilling. Haa, apa tu? Apalah dia tengah buat sekarang ni. Ingatkan aku ke tak? Ke tak ingatkan aku?
Patutnya saya lah terima kasih dekat tuan sebab tuan banyak tolong saya. Awak pun jaga saya elok-elok ke? So, saya kena jaga terima kasih. Pasal tu je? Yalah. Surprise. Wow. Tuan! Untuk tu sekali. Asal tak cakap nak datang? Trying to be sweet. Surprise. Lantai ini kan, mesti ada separuh lagi. Yalah. Sebab arwah ayah yang bagi. Sebab tu Mami kena jaga ni elok-elok tau jangan sampai hilang. Ya, insyaAllah.